Adakah saya calon Eddie Francis yang seterusnya? Jom, kenali diri saya. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurhayati binti Jamil yang lebih dikenali sebagai Cikgu Hayati. Saya berusia 39 tahun, sudah berumah tangga dan mempunyai 3 orang anak. Saya berasal dari Sungai Petani Kedah dan kini menetap di Kuala Kangsar, Perak. Perjalanan pendidikan saya bermula dari sekolah rendah. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Sultan Sir Ibrahim Keluang Johor dari tahun 1991 hingga 1996. Seterusnya, di peringkat sekolah menengah, saya bersekolah di Maktab Rendah Sains Mara Terendak Melaka dari tahun 1997 sehingga 2001. Selanjutnya, pada tahun 2002, saya telah menyambung pelajaran saya di Kolej Matrikulasi Pulau Pinang dan pada tahun 2003, saya telah menyambung pengajian saya ke Universiti Pendidikan Sultan Idris dengan kursus Pendidikan Matematik. Saya telah memperolehi Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Matematik dari Universiti Pendidikan Sultan Idris pada tahun 2008. Penempatan pertama saya adalah pada 16 Julai 2008 di Sekolah Menengah Teknik Kuala Kangsar yang kemudiannya bertukar menjadi Sekolah Menengah Vocational Kuala Kangsar pada tahun 2009. Selaras dengan transformasi pendidikan vocational, Sekolah Menengah Vocational Kuala Kangsar telah diangkat dan dinaik taraf menjadi Kolej Vocational Kuala Kangsar pada tahun 2013 sehingga kini. Pengalaman mengajar matematik di sini sedikit sebanyak memberi kesan yang mendalam kepada diri saya kerana sepanjang tempoh 15 tahun ini, saya telah merasai mengajar matematik dalam dua sistem yang berbeza. Di mana sebelum ni saya mengajar matematik pada pelajar tingkatan 4 dan tingkatan 5 yang mengambil peperiksaan Sijil Pelajaran Malaysia iaitu SPM. Dan bila bertukar ke Kolej Vocational, saya berdepan dengan pelajar yang akan mengikuti dua peringkat pengajian iaitu pengajian Sijil Vocational Malaysia SVM dan juga Diploma Vocational Malaysia. Jadi, di KV kami berpandukan kurikulum standard Kolej Vocational iaitu KSKV. Perkara menarik tentang diri saya adalah saya suka mempelajari sesuatu yang baru dari segi kaedah penyampaian dan juga teknik mengajar untuk digunakan di dalam kelas. Sebelum pandemik, pada Oktober 2019, saya berkesempatan untuk menyertai bengkel menghasilkan video PDP yang pada ketika itu diadakan di BTPN Ipoh. Hasil daripada program ini, saya mula menghasilkan video pengajaran di channel YouTube saya sendiri iaitu Cikgu Hayati. Saya telah menghasilkan 152 video dan kini channel saya mempunyai 3,464 subscribers. Selain itu, saya juga aktif di platform TikTok dan kini mempunyai seramai 58.7K followers. Seterusnya, saya juga aktif di Facebook dan kini mempunyai 13K followers. Di Instagram, saya mempunyai seramai 1,169 followers dan di Twitter, saya mempunyai 3,465 followers. Pengiktirafan yang pernah saya terima adalah saya pernah memenangi anugerah video cikgu sekolah terbaik di TikTok sempena Hari Guru. Seterusnya, saya juga dianugerahkan sebagai Class Point Certified Trainer di Malaysia. Sekian saja daripada saya. Bye!